Sikap yang tidak bertoleransi boleh menjejaskan seorang individu untuk membuat sebarang keputusan yang rasional dan mendorong kepada pelakukan yang tidak dapat dikawal oleh akal pemikiran. Tindakan melulu seorang pemandu yang mengacukan sebilah pisau kepada pemandu yang lain iaitu mangsa telah berjaya ditahan dan dijalankan siasatan pihak polis. Suspek bernama Awangku Muhammad Isra bin Pangeran Haji Hidup berumur 26 tahun telah dihadapkan ke Mahkamah Majistret Bandar Seri Begawan pada hari ini 17 Disember 2019 bagi menghadapi pertuduhan di bawah Seksyen 506 Hukum Kanun Jenayah Panggal 22 atas kesalahan menakutkan secara jenayah. Pihak mahkamah telah memutuskan hukuman bagi tertuduh pemenjaraan selama tempoh 2 bulan bermula 17 Disember 2019 di Penjara Maraburong. We'll be right back.